yun na. Sina na dengan Mama Adit. Nanti. Nani koin. Mantap. Tidak mau. Tidak mau, Adit. Basah. Basah. Atuh, atuh. Basah, sofi. Enak. Wih. Ah. Makan, Adit. Enak. Wow. Enak, Adit. Ini sol. Kasih bumbu, Adit.
Wow, mama beri sol dah dek, beri sol dek. Dek. Dua. Beri sol. Oi. Mantap. Mantap ke? Enak dek. Empat. Kan. Wah. Makan deh. Makan. Oh. Enak deh. Wah. Oh, maaf, oh, makan. Oh. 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 Ah, Adit. Wow. Lama ini. Ah, minum lagi. Ada. Lama kali, Adit. Wah. Ah, ini bukan mahat. Wah. Oh. Nah, mana yang ni? Oh. Yeah.